Okay, Assalamualaikum Mama Ensam Zabi Mama. Hari ni kita nak buka flashlight ataupun dalam bahasa Melayu lampu denya. Nak sebut pun tak apa pandai. Okay, kalau nak ikut pasal ni sebenarnya daripada Tawau Sabah. Jauh eh, Tawau Sabah. Minta maaf kat owner, baru hari ni baru Mama berkesempatan untuk buka flashlight dia. Okay, so tak ada isu lah. Sebabkan seal depan belakang pun seal. Jadi nak buka ni Mamu kena potong seal ni. Bagus juga. Okey, kita buka. Okey, masa Mamu live ni kalau ada soalan fotografi boleh bertanya. Kemudian kalau katakan Mamu tak sempat jawab, right? Kalau let's say Mamu tak sempat jawab, WhatsApp je. WhatsApp 017-599-9914. InsyaAllah Mamu jawab. Tak wajib pun nak servis repair dengan Mamu. Cuma ingat eh, tolong WhatsApp. Macam kemarin adalah seorang dua nombor yang tak dikenali telefon. Mamu tak angkat. Yang nasib baik Mamu angkat tu, nasib yang paling baik ada rezeki kan. Bukan sombong ke apa ke. Memang itu karakter kita eh. Sebab kita banyak kerja. So kita buka tu. Luas Mamu buka, kalau tak salah dalam ni Nikon SB700 eh. Kita akan review condition dia dan juga akan review tentang flash ni sendiri untuk turn 2022, nak sebut 2021 pula. Okey, bila dia wrap, dia botik macam ni. Okey, once bila dia botik macam ni memang Mamu kena potong lah. Kalau terkena kot lah, dia bagi kotak flash. Kalau terkena kotak flash tak boleh buat apa lah, sebab style ni bila bubuh tip terlalu penuh macam ni, kita tak ada ruang. Okay. Kalau ikut kotak dia macam bukan kotak Nikon je. Oh alam, buka luar. Pisau juga, pisau ni pendek, kena tangan pula. Kalau kata siapa-siapa yang berhajat nak hantar kamera, lens, servis apa semua, by post 365 hari memang hampa boleh post. Tapi let's say kalau katakan hampa nak hantar walk-in hampa wajib buat appointment dengan Mamu dulu eh. Macam mana hampa WhatsApp ya? Hampa WhatsApp, kita bagi location, masa apa semua, lepas tu kita deal lah. Mudah je. Kalau ikut kotak ni kotak apa? Mula-mula Mamu ingatkan speed lah ni. Kau tak tahu nak kata ha? Kotak dia kotak Yungno, bukan kotak Nikon. Sorry. Kalau masa dia mesej kat Mamu, kata dia Nikon SB700 eh. Okay, okay, kotak dia Yungno eh, Yungno 560. Kalau nampak nak tanya kat Mamu Yungno 560, okay, kalau tengok ni okey tak okey. Kalau power GN dia tinggi tau, 58. Kalau dulu zaman SB800 pun tak sampai 40 kot. Mamu tak ingat lah. Sebab Mamu sendiri dah berhenti main flash, dah berhenti flash lebih kurang 12 tahun. Okey, tak pakai flash. Cuma dia basic lah. Kalau ikut dia punya function kat sini banyak gila. Sebelum ni Mamu pernah test model ni, sangat best. Eh sorry, sangat biasa. Bagi Mamu biasa je, tak best mana pun. Nak kata recommended tak recommended beli tu, kalau hampa betul-betul bajet beli beli ya. Kalau recommended Mamu tak recommend pun. So tengok betul ke dalam ni Yungno ke Nikon. Itu pentingnya bila kita buat live. Bila kita buat live, kita unboxing apa semua, kita ada bukti kukuh. Contohlah lagi barang delay dapat kita lain dan sebagainya. Ni cara dia packing macam ni, bahaya, tolong jangan ikut eh. Packing dia lulus-lulus. Takut lagi Mamu potong. Okay. Takut Mamu potong lagi terkena dia punya flash pula. Jenuh. Tak potong macam mana aku nak buka. Kemudian dah lama Mamu tak promote.
kalau siapa-siapa berhajat nak mamu jual barang fotografi hampa, okey? Dengar betul-betul. Barang tu wajib ada dengan mamu. Kalau hampa jauh macam mana, hampa kena post lah. Kemudian, okey, let's say lah barang tu dijual dengan harga RM100. Okey? Mamu iklan, contoh RM100. Okey, 10% daripada keuntungan jualan mamu akan ambil. Okey, contohlah dah jual RM100, 10% tu RM10 lah. Kalau siapa-siapa yang bersetuju dan berminat dengan cara tu, apa boleh hubungi mamu. Kalau katakan hampa tak setuju, hampa jual sendiri lah. Okey, betul Nikon SB700. Isu dia sebelum ni dia kata, nama pendekkan cerita, bateri leak. Bateri leak ni, bateri dalam ni, kemudian keluar dia punya liquid tu. Biasanya kalau kena macam tu, tak ada harapan eh. Biasanya, nasib kalau ada harapan. So, bila masuk flash, dia kata ada menyala, ada menyala. Tapi jadi gila. Habis tu, kalau lagi 2-3 dia punya cerita pula, dia kata, hak ni tak menyala terus. Okay, mamu habang terus terang. Dalam bentuk live. Let's say Nikon SB700, SB910, SB900, SB8, SB600. Tak kisahlah kan? Okay, model-model ni, let's say yang punya lampu atas ni, terbakar. Dengar betul-betul. Kos baiki dia sangat-sangat mahal. Hak original. Sangat-sangat mahal. Lebih baik, bukan beli baru lah. Hampa cari second hand use, lebih berbaloi, lebih murah lah. Kalau baru, contoh SB9 kat RM2,000 kan. SB910 apa semua kan. Jadi lebih baik hampa beli second hand, lebih murah lah. Tambah-tambah dia ni. Terutamanya SB700. SB700 kalau atas ni terbakar, lebih hampa beli second hand, lebih 10 kali lebih berbaloi, lebih murah. Berbanding hampa repair dia. Jadi tak payah cerita lah costing berapa. Yang ni, masa mama dia hantar, hari tu dia minta mamu servis. Servis tak ada isu. Kemudian, bila barang dah sampai kita, baru dia kata, abang tak nyala apa semua. So, mamu nak kena tengok lah. Hari tu dia kata ada bateri leak. Bateri leak ni leceh juga lah. Panjang cerita lah. Kemudian, kalau siapa-siapa daripada zaman SB600 nak pakai ke SB700, okay, boleh pakai. Nak kata dia tak ada problem, dia ada problem juga. SB700 dan ke atas ni, ataupun ke bawah sama tak kisah. Depa ni ada satu masalah. Once kalau kita tak pakai lama, bila kita tak pakai lama, tak kisahlah bawa bateri tak bawa bateri. Okay. Kemudian kita nak pakai. Nak pakai kita bawa bateri kan. Once kita bawa bateri, tutup, kita on, dia tak menyala. Tu adalah penyakit normal dia. So, hampa hati-hati. Tapi let's say kena macam tu, boleh hantar kat mamu servis lah. Okay. Benda ni tak sepatutnya macam ni eh. Terkulai eh. Okay. Yang ni terkulai. Dia punya rubber ni sendiri dah ada kesan di gam eh. Okay. Terkulai, kesan di gam. Kalau condition fizikal dia bagi mamu, sekali tengok apa kata okey. Tapi kalau tengok 2-3 kali, kita bagi rate 5/10 ataupun 6/10 je. Tak cantik. Okey? Tak cantik. Kemudian untuk turn 2022, flash Nikon original compare dengan third party. Sebagai contohlah, Godox, Nissin, habis tu Mass dan sebagainya lah. Okey, kalau tekan hampa berminat nak pakai flash zaman dulu betul. Flash original best. Zaman lah, banyak flash third party yang sangat best. Cuma janganlah cari yang terlalu murah. Contohlah, flash-flash third party. Okay, ni original. Third party hampa cari yang harga RM500 ke atas. Atau dalam RM1,000 ataupun dalam RM2,000. Okey, daripada RM500 ke RM1,000 dah best. RM1,000 ke RM1,500 dah best. RM1,500 ke RM2,000 lagilah best. So, takat tu je mamu review simple. Okey. Kalau siapa yang masih ada, boleh pakai. Tapi kalau kata hampa banyak simpan, tak pakai, lebih baik jual je sebelum dia jahanam. Okey? Dekat tu je mamu review. Tak ada siapa-siapa tanya soalan fotografi, nak tutup. Okey? Mamu akan upload video ni ke dalam channel YouTube Zami Omar DSLR TV. Ke dalam folder khas. Folder khas tu, folder kamera. Okey? Alright. Dekat tu je kita live. Lama gila tak review pasal flash. Review spontan ni tu tak ada. Buka-buka try pun.
Bye.